Ketua Menteri Tan Sri Adnan Suhatim akan menemui Yang di-Pertuan Negeri Tun Haji Abdul Taib Mahmud dalam masa terdekat bagi mendapat persetujuan beliau membubarkan Dewan Undangan Negeri Sarawak. Request di Kabinet Tuan Yang Pertama to dissolve the Dewan. And after that, of course, the Election Commission will take charge. Tan Sri Adnan ditemui media selepas melancarkan jentera pilihan raya PBBN3 Tanjung Datu di Lundu. Pengerusi Barisan Nasional BN Sarawak itu turut mengakui selesa dengan sokongan padu rakyat di peringkat akar umbi ketika ini. Malah yakin BN Sarawak akan memperoleh mandat lebih besar dalam pilihan raya negeri ke-11 PRN11 nanti katanya. BN Sarawak sedang memperhalusi manifesto dan ia dijangka dapat diumumkan minggu depan. Fokusnya ialah memperjuang hak dan kepentingan rakyat Sarawak. Turut hadir pada pelancaran itu ialah Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar, Datuk Seri Wan Junaidi Tuanku Jaafar yang juga Ahli Parlimen Santubong.